But they have done their best. So let's look forward for the future, a better Malaysia. Because dulu-dulu tak ada macam ni. Zaman saya tak ada. Now that the government under di bawah Akademi Kenegaraan memikirkan bahawa kulat-kulat ini harus dinurturekan. Kulat-kulat jenis baik ini harus dipagari supaya tidak rosak. Diberikan air yang baik supaya tumbuh sehat. Supaya akhirnya bila kita kutip kulat ini, kulat-kulat ini menjadi kualiti kulat yang harganya cukup mahal. That's what we are doing here. So mengikut kata orang tua-tua, benih yang baik ini dicampak dalam laut dia jadi pulau. This is where you are today. Dari ribuan anak-anak muda di bawah, ditapis. Sekarang depan saya ada 150 orang. And we are going to the final soon. So you got to compete among yourself. Okay. Saya boleh bercakap ini sebab saya telah lalui. Saya telah lalui alam yang saudara lalui ini. Saya bukan jadi speaker kerana bapa saya jadi speaker, tidak. Ataupun saya jadi speaker hari ini kerana bapa saya milen, tidak. Ataupun saya jadi speaker kerana bapa saya ketuanan raja-raja, tidak. Saya jadi speaker hari ini kerana kerja kuat. Hasil dari keyakinan diri saya sendiri setelah melihat kemiskinan di kampung saya. Saya nak orang susah, anak penoreh getah. So I came from very poor family yang saya tidak pernah merasakan apa itu duit sekolah. Tidak pernah. Bapak menoi kita, tanah orang pula tu. Mak saya jual kuih. Jadi saya selalu cerita ini. I think this is good story that you should take home. Oleh kerana saya berjual kuih, sekolah saya sekolah petang, masa sekolah menengah. Jadi oleh kerana menjual kuih, lazimnya dalam seminggu, dua hari atau tiga hari saya akan datang ke kelas lewat. Kelas masuk pukul 1:30 petang. Sebab kita tumpang, sekolah menengah itu tumpang sekolah orang. Di Kedah. Jadi, guru besar selalu pandang di antara murid yang datang lewat saya. Jadi dalam seminggu saya mesti kena bedal. Kena pukul dua kali. Sekali, dua kali. Sampai banyak kali ya. Tapi saya ada ego. Saya tidak akan ceritakan saya datang lewat ke kelas cikgu kerana saya terpaksa jual kuih pada umur 13 tahun. So saban minggu saya kena pukul. Hingga cikgu ini fikir, kenapa aku pukul dia pun, dia datang juga sekolah lewat. Jadi cikgu ni, cikgu besar ni, guru besar saya, hunter spy, seorang guru India. Namanya K.C. Ramanathan. Cikgu ni follow. Akhirnya dia tahu bahawa saya berjual kuih pagi dan datang lewat sekolah kerana terpaksa berjualan. Dari hari itu cikgu guru besar ni panggil saya. Dia kata dekat saya, this is the word he exactly said. Young man. Masa tu saya sekolah Inggeris, so we speak English. You are a good boy. And I want you to be a good leader. So semangat itu, saya kata, my God, saya seorang anak miskin yang cikgu boleh identify saya. Walaupun saya dah buat kesalahan-kesalahan demi kesalahan, tetapi dia rasa bersalah kerana dia tidak investigate. Dia pukul saya. Tapi dia kata kat saya, I want you to be a leader. From that day onward, saya kata, kalau cikgu boleh rekenal saya sebagai leader, definitely I can do it. So, saya study hard, Alhamdulillah. Hinggalah saya masuk ke Universiti Melaya. Kena menyambungkan pelajaran saya ke England. Dan kembali ke Malaysia. Macam-macam saya buat lah. Saya bekerja sebagai pegawai bank. Lepas tu saya menjadi pegawai diplomatik yang bertugas di Amerika Syarikat. Lepas tu kembali ke Malaysia. Lepas itu menjadi pengarah Biro Tata Negara.
Lepas itu saya menjadi ahli parlimen 3 penggal. Lepas itu menjadi adun. Lepas itu macam-macam lah. Akhirnya menjadi speaker hari ini. Now, apa yang saya nak buat inilah. Intan itu, kalau dia dah lumpur, dia tetap intan. Berlian itu, kalau dia dalam lumpur, dia tetap berlian. Apa yang perlu kita buat ialah, angkat dia, basuh dan gilap. This is where you are today. Kita jumpa you dalam longkang ataupun dalam lumpur, kita angkat dan sekarang kita gilap you. Dan saya melihat cahaya di muka you all. Macam Awang kata tadi, saya I want every one of you, 150 ni, bukan seorang Awang. Bukan seorang. I want every one of you here to tanam semangat. The moment you walk out of this room, ini Dewan Keramat. Dewan Parlimen ialah Dewan Keramat. Di sinilah masa depan negara kita dibina. Di sinilah yang menentukan apa yang akan jadi pada negara kita. Sama ada kita nak hancur ke atau kita nak maju isya. Because undang-undang semua dibuat di sini. Jadi you all telah datang sini. Saya nak setiap every one of you keluar dari dewan ini menganggap bahawa you are no more follower. Anda bukan orang ikutan-ikutan lagi. Anda ialah intan terpilih. Seperti yang saya sebut tadi, kamu mungkin berada di dasar laut. Kamu mungkin ada di dasar sungai. Tetapi kamu telah pun dipilih dan digilap. So anda ialah intan terpilih. So when you go out of this room, decide in your mind that I shall come back and come back a leader. That is what we are talking about. Boleh? Boleh. Bila kita sebut leadership tadi, not necessarily political leadership. Anda boleh jadi leadership dalam education, leadership dalam perniagaan, leadership dalam IT, leadership dalam kemasyarakatan, dalam leadership dalam apa pun juga. Tapi the moment you walk into an area, you must have that sphere of influence. The moment you walk dalam room, orang akan merasakan aura. Orang akan merasakan you are a different creature. Orang akan merasakan this is a graduate from program Malaysian Future Leaders. That's what I want. So you must walk with confidence. Sebab itu 3 perkara yang saya nak tinggalkan kepada anda sebelum anda balik. Remember these 3 words. And always remember these 3 words until you come back as member of parliament. Number one, you must have a dream in your life. That dream will push you. That dream will force you to move from A to B to C and D and in and seterusnya. And the dream itu must be alive. Always water that dream. Always memberikan cahaya kepada dream ini. The dream to must be there. I had a dream. Siapa kata itu? Martin Luther King. I had a dream. And you should say that. I have a dream. And that dream must be kept alive and nurture every day. Tetapi dream saja tidak cukup. You mesti ada courage. Once you have that dream, you mesti ada courage untuk melaksanakan dream itu. Sakat dream saja, tapi dreaming tak jadi. Dream and dreaming two different things. Dreaming ni dia duduk lah, tak kata, aku dream nak jadi millionaire lah. Tak boleh lah. Tapi you kena ada courage untuk bangun and berusaha. Bangun dan melangkah. Bangun and sweat your butt out
memerdekakan kita. You kena bangun dan bertindak. And finally, once you have that dream and you have the courage to change thing, finally you must ada ilmu. Because without ilmu, you be beating around the bush, around and around and around. Tapi dengan ilmu, awak lebih structured. And you cut all those unnecessary things. Because dengan ilmu ini akan bawa you terus ke destination yang you telah pun set in your life. So you are young. We are all not that young. We will go one day. Every one of us here. So this nation must be run by good people like you all. Negara ini negara yang orang kata, this country is blessed with milk and honey. Negara ini negara yang terindah. Jangan rosakkan ianya. Nurture negara ini supaya rakyat semua mendapat nikmat daripada pengorbanan kita semua. Kita punya generasi yang dulu, our forefathers have done their best. Okay, mungkin tidak sebaik yang kita mimpikan, but they have done their best. So let's look forward for the future, a better Malaysia. Because dulu-dulu tak ada macam ni. Zaman saya tak ada. Now that the government under di bawah Akademi Kenegaraan memikirkan bahawa kulat-kulat ini harus dinurturekan. Kulat-kulat jenis baik ini harus dipagari supaya tidak rosak, diberikan air yang baik supaya tumbuh sehat, supaya akhirnya bila kita kutip kulat ini, kulat-kulat ini menjadi kualiti kulat yang harganya cukup mahal. That's what we are doing here. So you are the best. Remain that way. Remember, you must have your dream and you must have courage to move. And finally, misi ada ilmu untuk memahatkan semua dream dan karis tadi. Okay, I will not, saya akan berhenti di sini. But certainly, I'll take some question before we leave. Siapa ada apa-apa soalan, silakan.